Hai YouTube, peranti Xiaomi Redmi 5 Plus baru saja dilancarkan di Malaysia. Dengan harga RM749, anda boleh dapatkan versi 3GB RAM, 32GB internal memory. Manakala RM869 untuk versi 4GB RAM dan 64GB memory. Peranti ini dinasihkan bersama dengan Redmi 5, yang mana Redmi 5 dikategorikan antara peranti bajet untuk skrin nir bingkai. Kali ini saya nak unboxing Redmi 5 Plus versi 3GB RAM, 32GB memory Asia set. Bukan Malaysia set ya. Jom saksikan video unboxing ini. Redmi 5 Plus dikatakan peranti yang menggantikan Redmi Note 4 yang mana hangat lancarkan pada tahun lepas. Tetapi terdapat satu lagi peranti yang mana spesifikasinya lebih menarik, iaitu Redmi 5 Pro. Dilancarkan di India dan China sahaja buat masa ini. Tiada lagi berita yang akan hadir di Malaysia. Ramai yang ternanti-nanti peranti Redmi 5 Pro tersebut. Apa yang pasti, jika ianya dibawa masuk, sudah pasti memakan masa agak lama atas beberapa faktor. Jadi harap bersabar. Ataupun jika anda tidak boleh bersabar lagi, anda boleh dapatkan peranti ini, Xiaomi Redmi 5 Plus. Spesifikasi hampir sama dengan Redmi Note 4, malah dinaik taraf lagi. Apa yang menarik dalam kotak Redmi 5 Pro ini ialah ianya disertakan dengan soft case percuma, yang mana anda tidak perlu beli case baru untuk menyelamatkan peranti anda dari cala bala selain daripada pihak Xiaomi memberi charger dan kabel. Peranti ini menyokong fast charging, tetapi jika anda menggunakan pengecas yang diiktiraf oleh Quick Charge sahaja. Jika anda menggunakan pengecasan yang disertakan dalam kotak ini, ianya hanya pengecasan biasa dan masa pengecasan yang agak lama. Itu sahaja untuk video kali ini. InsyaAllah jika ada kesempatan, kita akan berjumpa lagi di video seterusnya untuk review Redmi 5 Plus. Terima kasih. Jumpa lagi.